Kalau banyak-banyak diamond, diamond ni paling mahal. Lihat koleksi saya beli. Ini simple sangat ni. Ini untuk macam Alana nak cuci pinggan. Orang macam ni kena minta lagi diskaun. Dia bagi 10, kita bilang RM5. Berapa nak beli ni? Ini dah 200 ribu lah. Ini untuk bahan-bahan raya, apa masakan hari raya. Impian saya supaya saya mampu buat yayasan saya sendiri. Amin. Saya minta Tuhan bagi petunjuk pada siapa saya nak pilih rumah anak yatim untuk saya sediakan dan hadiahkan. Kita datang.